Oke, saya sudah siap. Oke. Oke, pastikan dekat sini tadi kita pakai tiga. Kita tambah. Kita buat bucu tadi kan, satu, dua, tiga. Dekat ujung sini pun kena ada tiga juga. Oke. Satu, dua, tiga. Oke. Lepas tu kita buat slip stitch. Dah sudah slip stitch, kita naikkan badan. Okey, kita naikkan badan. Ini slip stitch tadi kan. Okey. Masuk lubang yang sama kita buat slip stitch tu kat sini. Kita buat asy. Okey. Lepas tu kita naikkan badan. Badan kita ambil back loop. Okey. Kita ambil back loop. Okay. Bila kita dah ambil back loop, itu nanti badan akan nampak naik. Okay. Dia akan nampak naik. Kan? Okay. Buat keliling back loop. Bila sampai dekat sini tadi, slip stitch, naikkan naikkan SCD lubang slip stitch tu. Lepas tu row kedua, ikutlah kita nak buat pattern apa. Okay, saya pun belum fikir lagi. Kita tunggu next video.